Salam satu Malaysia. Bismillah, Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Yang dihormati Dr. Sabariah binti Sulaiman. Seterusnya para sahabat yang dikasihi sekalian, pada hari ini bersyukur kita kepada Allah SWT kerana kita dapat berkumpul, dan saya akan membentangkan sebuah syarahan yang bertajuk Akta Anti Berita Tidak Benar 2018. Akta ini telah dibahaskan di Parlimen pada 3 April 2018 dan ianya telah dibentang oleh mantan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Azrina Osman Said, dan ianya telah mendapat sokongan sebanyak 123 ahli Parlimen daripada Barisan Nasional bekas parti pemerintah, dan ditolak oleh 64 ahli Pakatan Harapan. Tarifan berita tidak benar ini adalah apa sahaja maklumat ataupun berita, kata visual, rakaman dan sebagainya yang sebahagiannya atau keseluruhannya tidak benar. Kemudian saya akan jelaskan kenapa Pakatan Harapan menolak akta ini adalah kerana ia dikhawatiri akan menolak kebebasan bersuara sebagaimana yang telah dijaminkan dalam Perlembagaan Persekutuan. Dan Tun Dr. Mahathir Mohamad, Perdana Menteri yang terbaru, yang ke-7, dia setelah diangkat sumpah, wartawan bertanya kepada Tun tentang isu ini, dan dia memberikan taifan yang lebih jelas. Akta ini akan dikaji semula, dan apabila satu berita itu tidak menggugat ketenangan awam atau tidak menimbulkan fitnah sebagainya, kebebasan media tetap terjamin. Dan saya akan huraikan beberapa langkah sebagai seorang warga negara ataupun Muslim yang baik. Kita perlu ambil beberapa tindakan dalam mendapat satu berita. Okey, yang pertama adalah kita tidak terlalu cepat untuk menyebarkan suatu berita yang kita tidak pasti kebenarannya. Ini sebagaimana Allah SWT berfirman dalam surah Isra, surah ke-17 ayat ke-36. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa la ta'fu ma laysa bihi ilm. Innas sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Sungguhnya janganlah kamu mengikuti ataupun kamu menyebarkan sesuatu yang kamu tidak ada ilmu mengenainya. Sesungguhnya pendengaran, penglihatan dan juga hati semuanya akan ditanya oleh Allah SWT. Dan Nabi SAW bersabda dalam sebuah hadis riwayat oleh Imam Bukhari, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fayakul khairan aw liyasmut." Siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, hendaklah dia berkata sesuatu yang baik ataupun hendaklah dia diam. Yang kedua, langkah yang boleh kita ambil apabila kita mendapat satu berita itu adalah kita menyelidiki dahulu, kita mengkaji dulu, pastikan ia sahih, pastikan ia benar, baru kita sebar. Sebab Allah SWT juga berfirman dalam surah Hujurat, surah yang ke-49 ayat ke-6, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu." Maksudnya, wahai orang-orang beriman, apabila telah datang satu orang fasik membawa berita kepada kamu, hendaklah kamu selidiki dahulu. Dan para ulama menggariskan beberapa panduan yang boleh kita gunakan di masa sekarang ini. Apabila satu berita itu disebarkan oleh badan yang berautoriti, disebarkan oleh banyak akhbar dan sebagainya, kita pasti dia sahih baru kita sebarkan. Tapi jika berita itu sekadar tampalan ataupun sebaran grup WhatsApp, grup kejadian sebelah, grup member, kita tak perlu sebarkan lah. Dan yang ketiga, kita tidak boleh terlalu gembira untuk menyebarkan berita-berita tersebut tanpa kita pasti kesahihan lah. Dan dalam hal ini juga Nabi SAW bersabda dalam hadis riwayat oleh Imam Muslim, "Kafa bil ma'i kadhiban ay yuhaddisa bi kulli ma sami'." Cukuplah seorang itu dikatakan berdusta apabila ia menyebarkan segala yang dia dengarinya. Dan yang tambahan yang terakhir sekali, apabila ia berkaitan dengan agama, hadis dan sebagainya, kita pastikan ia ada sumber rujukan asli, contohnya hadis riwayat Bukhari, Muslim dan sebagainya, kutub sitah. Ataupun satu berita itu walaupun benar, tapi jika menyakiti hati seorang, jika mengejek seorang, mengadu domba, membuat batu api dan sebagainya, kita tidak menyebarkan. Kerana Nabi SAW bersabda dalam hadis riwayat Imam Bukhari, dan hadis ini adalah sahih, "Inna kaziba alayya laisa min kaziban ala ahadin, man kazaba alayya muta'ammidan falyatawabbaw ma'adahu minan nar." Siapa yang berdusta, sungguhnya berdusta atas nama Nabi SAW tidaklah seperti berdusta atas nama orang lain. Siapa yang berdusta atas nama Nabi SAW, maka telah tersedia tempatnya dari api neraka. Dan berkaitan dengan menyebarkan satu berita yang menyakitkan hati orang, menyebab pergaduhan dan sebagainya, Allah SWT berfirman dalam surah Hujurat juga. Surah ini dikenali sebagai suratul adab, suratul akhlak. Dan Allah SWT berfirman dalam surah Hujurat ayat yang ke-11, "Ya ayyuhallazina amanu la yasharu qaumun min qaumin asa ayyakunu khairan minhum." Wahai orang-orang beriman, janganlah satu kaum dari kalanganmu menghina, merendah-rendahkan, menjelek-jelekkan
satu kaum di kalangan orang lain, mungkin saja orang yang kita hina itu lebih baik daripada kita. Terima kasih di atas perhatian. Mohon maaf di atas kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.